Assalamualaikum semua. Okey, sekarang ni Niza nak share teknik gubahan menggunakan pasur gol berkaki ni. Ada tiga kaki. So Niza tak buka dulu plastik dia. Nanti dah siap baru Niza buka sebab Niza takut calar. Okey, yang ni Niza dah siap letak-letak span. Gubahan hari ni, gubahan all around. Ini adalah tempahan customer. Niza akan gunakan baby orchid ataupun mini orchid warna putih. Ini tempahan customer. So Niza akan buat 8 tangkai orchid mini baby Phalaenopsis ni. Niza akan gunakan daun Phalaenopsis saiz S. Okey, jom kita mulakan. Dan ni Niza belum taruh rumput, so kita letak rumput dululah. Masukkan rumput. Kita gunakan preserve moss. Norwegian preserve moss. Okey, so sekarang kita boleh mula tutup bunga. So, Phalaenopsis mini yang ni, baby ni, Niza ada satu tangkai, dia ada dua cabang. So, kita akan gunakan 8 tangkai. Okay, biasa kita akan just bend sikit kat bahagian belakang ni supaya orchid ni nampak natural. Niza ulang-ulang bagi tahu untuk yang baru dengan channel ni. So, kita buat shape macam ni. So kita ada 8, 4 kita buat tinggi sikit dan yang lagi 4 kita buat rendah sikit. So jarak dia macam biasa Niza suka kalau tubuhan yang kita nak nampak rimbun tak tinggi sangat, kita buat lebih kurang 1 jengkal daripada permukaan pasu. So yang bawah ni kita lipat. Ketinggian yang sama untuk 4 dan 4 lagi rendah sikit. Untuk gubahan mini orchid ni Niza tak gunakan buluh. Sebab gubahan dia rendah, tak tinggi, lepas tu tangkai dia ni tak lembut sangat, dia boleh support. Bila kalau kita buat teknik gubahan rendah, kalau nak guna buluh pun boleh, tak nak guna pun tak apa, terpulang. Tapi make sure kalau nak dia teguh, lipat bawah dia macam ni. So dia punya base tu, dia punya kata foundation tu strong. Misalkan cucuk layer yang first, yang atas. Lepas tu kita bend semua dulu lah. Okay, sekarang kita boleh mula cucuk layer yang pertama. Nampak dia dua menghadap. So nanti kita letakkan di depan, di belakang. Okay,
Gubahan ni pun Niza tak gunakan sebarang aksesoris. Niza just gunakan orkid dan daun. Untuk tak nak nampak kosong kat tengah-tengah, Niza akan letakkan satu bush daun Phalaenopsis kat bahagian tengah sebelum kita masukkan lagi 4 bunga. Nanti kalau kita dah masukkan 4 lagi bunga, kita susah nak insert yang kat tengah-tengah ni. So just cucuk kat tengah-tengah tu, nanti dah bila dah siap baru kita kembangkan. So kat bawah ni tak nampak kosong. That's why Niza lebih banyak gunakan daun compared to aksesoris tambahan. So kita gunakan 4 lagi tangkai orkid. Okay, yang ni kita rendahkan sikit daripada 4 yang asal tadi. Ikut-ikut juga. Bahan ni mudah je. So ikutkan juga ke 4-4. Okay, sekarang kita ukur rendah lebih kurang 1.5 inci. So Niza nak rendah macam ni supaya dia nampak timbul. So lebih kurang setengah jengkal tu timbul daripada permukaan pasu. Kalau tak nak gunakan mini baby orchid, kalau nak gunakan orchid yang standard size pun boleh. Method yang sama. You boleh tukar dan olah-olah. Tak ada masalah. Yang ni pasu gold ni Niza gunakan saiz yang paling besar ya. Potongkan balance ni kat atas ni supaya Niza tak nak dia tersembur keluar. Nanti tak cantik. Right, so teruskan kita masukkan lagi 4 tangkai. Completekan set 8 tangkai gubahan orkid mini Phalaenopsis ataupun baby Phalaenopsis ni. Ini di antara gubahan yang favorite, design yang favorite dekat Orchid Zone. So ramai yang tempah gubahan macam ni. Phalaenopsis mini ni warna putih dah memang sold out. Okay, so kita dah selesai cucuk bunga. So sekarang kita nak tambahkan daun. Sebelum tu kita adjust lah, tengok balance tak bunga ni semua. Dah rasa dah okay. So sekarang kita nak tambahkan lagi 4 daun di luar ni. So kita letak daun di antara gap bunga yang paling last kita masukkan tadi. Bisa gunakan daun saiz S. Kalau nak lagi banyak daun pun boleh. Okay, daun yang terakhir. Kita gunakan 5 daun. So sekarang Niza kembang-kembangkan daun tu lah. Okay, kembangkan macam tu. Okay, macam mana kembangkan? Mari tengok dekat sikit Niza kembangkan daun dia macam mana. So tarik je dia keluar. Tarik dia keluar macam ni, lenturkan. Dia ada dawai kat bahagian belakang tu. Tarik saja. Lepas tu lenturkan. Tarik ke depan sikit.
So dia nampak kembang cantik memenuhi cover bawah ni. Nampak penuh. Bila daun banyak, dia akan jadi cantik. Automatik dia akan jadi cantik. So yang ni nampak macam fresh sangat sebab kat atas putih, kita gunakan pasir gold, lepas tu daun dia warna dark green. So yang daun kat tengah tadi kita tarik keluar supaya dia spread. Kita tariklah. Tarik keluar. Okey, dah nak siap dah gubahan kita yang ni. So plastik ni kita buanglah. Okey, nanti plastik ni kita buang. Kalau nak post, Nizah akan cover pasir ni dengan bubble wrap yang banyak-banyak. Nizah tak nak dia calar. Boleh nampak kan? Dia lebih kurang tinggi dalam satu kaki setengah. Kalau pasir gold ni sesuai dengan warna orkid apa sahaja boleh masuk. Don't worry. Sebab tak try, nak boleh guna warna yang vibrant pun boleh. Tapi mostly untuk senang sesuaikan dengan warna dinding, sofa dan sebagainya, orkid warna putih memang the most favourite, yang most sellable lah daripada orkid zone. So, okay guys, semoga kita berjumpa lagi dalam tutorial yang akan datang. Nizah dah. So nanti Nizah akan share banyak lagi tutorial baru. So jangan lupa subscribe channel Kizun. Mana nak pergi? Kat sini. Jangan lupa subscribe channel Kizun. So Nizah akan jumpa you all lagi dalam tutorial yang akan datang.